Putrajaya insya-Allah pada tahun hadapan akan menjadi tumpuan lagi setelah kita akan menganjurkan IBBY Congress kali ke-38 di Putrajaya pada 5 hingga 8 September 2022, yang mana dijangkakan akan melibatkan kehadiran peserta daripada 83 buah negara. Dan insya-Allah kita akan ambil kesempatan ini untuk mempromosikan Putrajaya sebagai destinasi pelancongan yang berasaskan kepada karya buku dan juga penceritaan yang berasaskan kepada kanak-kanak. Dan diharapkan dengan penganjuran pada kali ini akan memberi satu jenama baru kepada Putrajaya dan meletakkan Putrajaya di peta dunia, kerana IBBY melibatkan 83 negara anggota. Dengan penganjuran di peringkat antarabangsa ini, diharapkan Putrajaya akan lebih dikenali. Sebelum ini sudah dikenali dan lebih dikenali, dan perancangan pada masa hadapan selepas daripada kongres ini diadakan, Putrajaya akan membangunkan produk-produk pelancongan yang berasaskan kepada pengkaryaan yang penceritaan yang memberi tumpuan kepada pelajar-pelajar sekolah dan juga kanak-kanak yang di peringkat awal. Terima kasih. Alhamdulillah, kami merasa begitu teruja dan gembira kerana pada hari ini Majlis Buku Kanak-kanak dan Remaja Malaysia telah berjaya menandatangani nota kolaborasi kerjasama dengan Perbadanan Putrajaya untuk menganjurkan Kongres EB Antarabangsa yang ke-38 bermula 5 hingga 8 September 2022. Ini merupakan satu usaha yang sangat signifikan kerana dalam usaha kami bekerjasama dengan Perbadanan Putrajaya sejak 2014 lagi, kita berjaya setakat ini sehingga boleh mencapai niat untuk mengadakan kongres ini bersama. InsyaAllah kongres ini akan dihadiri oleh rakan-rakan IBBY daripada 80 buah negara di seluruh dunia, termasuk Amerika, China, Switzerland, India dan sebagainya, dan akan hadir pakar-pakar penulisan, ilustrasi, perbukuan dan pencerita buku kanak-kanak daripada seluruh dunia. InsyaAllah rakan-rakan kita di Malaysia akan dapat berinteraksi serta belajar serta mengumpul maklumat dan berkongsi pengalaman bersama semua hadirin yang lain dalam usaha kita untuk meningkatkan lagi mutu karya buku kanak-kanak dan remaja di Malaysia. Kita telah pun berjaya dalam banyak hal dalam perbukuan kanak-kanak, tapi kita harus meningkatkan lagi minat membaca serta kualiti buku-buku yang ada, dari segi cerita, dari segi ilustrasi, daripada desain buku dan juga kualiti pencetakan. Barulah nanti buku-buku dan cerita hasil daripada Malaysia akan menjadi ikutan dan tumpuan daripada negara-negara luar. Dalam konteks ini, karya buku kanak-kanak dan remaja kita bukan hanya berkisar terhadap buku yang dicetak, malah dalam media lain juga seperti e-book dan juga animasi. Yang penting ialah konten yang dihasilkan daripada penulis, illustrator dan pencerita daripada Malaysia menjadi ikutan, disebabkan ianya menarik berdasarkan pengalaman, cerita, latar belakang Malaysia yang masyarakat majmuknya berbilang bangsa, kaum dan agama. Itu yang kita harapkan. InsyaAllah 5 hingga 8 September kita akan dapat bersama-sama dengan rakan-rakan pakar daripada negara lain yang memang menantikan peluang untuk datang ke Malaysia bersama-sama kita menjayakan kongres ini. InsyaAllah. Terima kasih.